Coach, saya ingin melakukan exercise push up. Tetapi saya punya tangan tak kuat untuk support rutin push up. Okey, macam mana cara jadi coach? Okey, macam ni. Kalau anda punya tangan dan anda punya chest belum ada strength. Okey, kalau kita buat full push up, mungkin berat kan? Kalau tak boleh buat full push up, lepas tu kalau tak boleh buat juga guna lutut, awak boleh, awal-awal ni, awak boleh buat kat dinding dulu untuk kuatkan awak punya tricep dan chest. Okey, macam ni guys. Kat dinding kan? Tak buat je. Kelakar sikit. Then, buat push up. Satu. Dua. Tiga. Macam tu guys. Empat. So, bila awak punya tangan dah kuat, awak punya chest dah kuat sikit, so mungkin awak boleh pergi ke step kedua, guna lutut pula. Push up, guna lutut. Dan bila dah kuat nanti, so awak boleh buatlah full push up. Okay guys, semoga ianya membantu. Yang belum follow saya, bolehkan butang follow. Dan jangan lupa like sekali.